Islam Malaysia USIM dengan kerjasama Jabatan Kerja Islam Malaysia JAKIM akan mengadakan program iktifaz Malangan di jalan apa? Yang bertemakan oleh Istana Kuala Lumpur. Jalan istana depan lagi bang. Nasyid, debat dan konvensyen. Untuk maklumat lanjut mengenai program, layari laman web. Sebelum istana, dia belum nak jadi istana lagi lah. Ini India ni mabuk ni katnya. Kan, lori ni kan kereta. Mana orangnya tak mati pun.